Duh, pandai kucingku ngurut. Oh, di ngurut. Oh. Wah, dah takut. Cik, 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 cik. Oh. Cik, cik, cik. Ya, ya, ya. Kucing pandai pijat. Ya, pijat, pijat terus. Ya, oh, enak sih. Kok daerah itu? Sini sini tuh. Ya. Ya terus. Hebat nih. Namanya Ambo, dia pandai memijat. Dah belum? Oh, belum. Kalau capek udah. Ikut sih loh. Udah capek. Makasih.